Kau kan cara dia kena. Aku nonton ni dah order aku nonton. Gimana pegak man? YouTube baru-baru. Ikam. Puna kan YouTube channel kan hari udah. Otak kalah kan serius. Tu kau hai ni. Ayo, ikam aku leh aku pura-pura aku. Bisira dah main dah leh mana nak head dah man. Ego. Edit apa mesti apa dah lagu dia macam sister ke dah nak repo pun. Anjir dah buh lagu gok. Kan copyright. Ha. Gabok mesti mesti aje ya nak share repo ni repo YouTube. Gini waktu nama kalau nak mesti by YouTube ada tak anjir dah buh ni. Dah gak tu tem ni rumah gitu mesti. Kan tu mesti rau tadi. Idrak apa dah yang awal? Popular ni apa? Ya ya. Black. Oh. Ini merah ke? Iku ni aku si merah group. Enemy. Ya kena juga. Bom, meu Deus. Uhum. Volta ali. Agora é grosso.
Bak kena crossbow kadang. Pak mai tadi okey yang crossbow. Sama le dah ni. Wei, tadi orang crossbow kau mai dah ni. Sayang, kita makan dulu, sayang. Tayang kuih eh wah. Urung liko ke arah. Awak dah buruk. Tak boleh view. Ya. Kau boleh nak boleh. Ba. Ada kau boleh empat balung bang. Okey. Sekok dua buah nak kau boleh. Wah nak jalan. Ya lu. Taruh di tanah ni. Nak urut ke bang? Yang kecil ni, kemun ni. Oh, me, ayah nanda, ayah nanda. Ibu kau hari urut ko. Ayah nanda, lari urut ma. Hah? Apa ayah nanda? Kau tiada nanda ni. Si, tu me ni dah. Mungkin. Nanti kan kita nak pergi ke arah. Waduh, ayah ni tak. Tempat ni tu. Cepat. Enemies ahead. Kau ada ada video? Oh shit, meow team. The end. Mandi, Ongi.
Pak mah. Iya bang, gak apa-apa. Aku nggak bisa nyelamatin kamu. Bor. Motor udah mainin dulu motor. Oh, mah betul betul. Betul betul. Ya. Berapa nih ni? Wah, wah, kita bawa ke dalam.